beli satu lagi. Oi, apa masalah kau? Mu tak baik ke? Ni boleh buat kau gembira. Apa benda ni? Ganja. Ini benda terlarang kan? Tak kena tangkap tak apa. Lagipun, biasa je sekarang ni. Semua orang ambil. Tak apa, tak apa. Cubalah, relax je. Okey, aku cuba, aku cuba. Bahan organik dikesan dalam bungkusan ini. Kita kena buka untuk pemeriksaan fizikal. Ya, mari. Buka yang ini. Okey. Okey, ada kesan-kesan dadah. Hubungi CMB. Hai, Alex Neo dari CMB. Hai, bahan organik dikesan dalam bungkusan ini. Keputusan ujian swab tunjukkan ada dadah. Okey, terima kasih. Ya, ianya ganja. Hantarkan ke HRC untuk analisa lanjut. Ada update tentang siapa yang hantar bungkusan tu? Bungkusan tu dari luar negara dan penghantaran dibuat melalui korier. Tak tertera siapa sebenarnya penghantarnya. Mana alamat untuk penghantaran? Alamatnya ialah BU1199-08-01 Ezo Building di Woodlands. Dan alamat berdaftarnya? Romlet, Pejabat Virtual. Encik Han, khidmat apa yang Romlet sediakan? Di samping alamat fizikal, kami pun sediakan pos dan korea kepada pelanggan kami.
Jika alamat penghantaran seperti ini, apakah maksudnya? Yang jelas, 0801 alamat unit awak. Tapi BU1199 tu bermaksud apa? Oh, itu akaun berdaftar pelanggan kami. Jadi akaun siapa tu BU1199? Biasa cek. BU1199 berdaftar di bawah nama Encik Kaden Wong. Berapa kerap Cik Wong datang? Cuma bila ada penghantaran untuk dia, baru dia datang untuk ambil. Boleh kasi tahu Encik Wong yang barang dia dah sampai? Suruh dia datang untuk ambil. HSA dah berikan kita update. Bukuisan itu mengandungi 113 gram cannabis dalam bentuk sayuran. Ia dijadualkan dihantar ke Romblet, sebuah business office virtual di Azo Building di Woodlands. Akaun itu terdaftar dengan Kaden Wong. 26 tahun, bujang, tak ada rekod, pelajar universiti, tinggal bersama ibu bapa di Springleaf Crescent Street. Romblet dah beritahu Kaden untuk datang dan kutip bukuisannya hari ini jam 2 petang. Walaupun Kaden suspek utama kita sekarang ni, mungkin dia bukan penerima sebenar penghantaran itu. Mungkin dia keldai atau ada orang yang gunakan nama dan butiran peribadinya untuk daftarkan akaun di Romlet. Jadi kita kena bersedia sesiapa pun yang datang untuk kutip bungkusan itu. Bila suspek tiba, Encik Han, pengurus Romlet akan arahkan dia untuk tunggu dekat meja resepsi. Ini lakaran pelan di Romlet. Irfan, awak akan bertugas di pejabat Encik Han untuk kendalikan operasi. Yang lain akan berkumpul di dua pejabat. Kita bersembunyi dan hadang semua laluan lari keluar. Kita jaga laluan masuk dan keluar. Saya tunggu dalam kereta kalau-kalau dia datang dalam kenderaan. Kalau suspek kelihatan, jangan dekati dia dulu. Kita perlu pastikan dia datang untuk mengutip bungkusan itu. Suspek baru keluar daripada lift. Mula berawas, over. Ivy, awak dapat lihat suspek? Saya dapat lihat suspek. Over. Roger, semua unit bersedia? Hello, hai. Boleh saya bantu? Saya datang nak ambil barang. Okey, tunggu sebentar. Saya ambil bungkusan awak. Dekat sini. Dah pasti yang suspek ke sini untuk ambil bungkusan. Masuk. Ada apa ni? Saya pegawai siasatan kanan Alex New dari CNB. Awak ni Kaden Wong? Iya, kenapa? Encik Wong, awak diberkas kerana disyaki atas kesalahan dadah. Gari dia. Berdiri. Pusing. Awak buat apa di Romlet? Ambil bungkusan saya. Awak tahu dalamnya ada apa? Ya. Teka-teki. Dan ganja. Apa awak maksudkan dengan ganja? Cannabis. Kenapa awak beli cannabis? Untuk gunakan. Pernah gunakan cannabis sebelum ni? Ya. Bila awak bermula? Mula sejak setahun lepas. Ada orang tawarkan saya kat kelab dan nampak menarik. Jadi saya on je. Sikit ganja aje. Saya tak sangka saya akan ketagih. Tapi lepas tu saya asyik nak dan makin kerap untuk terus berfungsi. Untuk rasa high. Cannabis tu datang dari mana? Saya beli. Dari mana?
laman gelap. Macam mana awak bayar? Guna Bitcoin. Awak ada lagi cannabis atau dadah lain dalam simpanan awak? Kaden? Ya, kat rumah. Tuan. Tuan, carian selesai. Semua ni milik awak. Selain dari cannabis, kita juga jumpa dadah lain dalam bilik awak. Kenapa? Saya mula dengan cannabis. Lepas tu saya cuba dadah lain. Macam LSD. Mana awak dapat bekalan dadah tu? Pembekal saya. Macam mana awak kontak pembekal awak? Saya buat pesanan dan dia akan teks saya. Kasih tahu kat mana nak kutip dadah tu. Tapi saya selalu takut. Takut kena tangkap. Siapa pembekal awak? Nama dia Julian. Saya hubungi dia melalui chat messenger. Grup sembang yang kecil. Beberapa ahli aja. Awak tu siapa ahli-ahli yang lain? Tak. Saya tak boleh cek siapa ahli yang lain. Macam mana awak boleh kenal Julian? Dialah yang mula-mula sekali kenalkan saya pada cannabis. Eh, apa yang kau kasih pada aku tadi? Aku dah cakap. Ganja. Barang baik kan? Mana aku boleh dapat lebih? Kau ada chat messenger? Ya, kenapa? Baiklah, sekarang kita geng kayangan. Apa tu geng kayangan? Kau betul-betul budak baik ni. Lain kali nak hai, mesej aku, okey? Terima kasih. Cheers, cheers, cheers. Cheers. Habiskan, habiskan. Oi. Awak masih ada Julian punya kontak? Cuma dia punya chat message account. Tak ada telefon number. Saya tak sangka jadi macam ni. Saya ingat yang cannabis tu tak berbahaya. Ada update pasal pembekal Kaden, Julian? Tak ada nama keluarga, tak ada nombor telefon, cuma account chat messenger aje. Agak mencabar juga, tapi tak mustahil. Mungkin kita ada lead. Kami periksa telefon Kaden dan menurut teksnya, ada kutipan dadah pukul 8 malam ni. Kami pun ada lokasi. Tempatnya, City World Park. Awak tahu rupa Julian macam mana? Kami dah periksa tapi tak ada gambar Julian. Tapi kami ada dapatkan ciri-cirinya dari Kaden. Tak berapa boleh pakai. Ya, dasarnya Julian berbangsa Cina, umur 20-an, tinggi dan badan sederhana.
Tapi perkara yang bagus, City World Park tempatnya agak sunyi dan kita dah mula awasinya sejak kami jumpa Tex Julian. Setakat ni, tak ada orang ke sana. Dan dia mesti kena sembunyikan dada tu sebelum 9 malam. Maaf eh. Saya pegawai siasatan kanan Alex Neo dari CMB. Tolong tunjukkan awak punya IC. Oh. Berhenti! Awak Julian Ho? Ya. Ini milik awak? Ya. Ini apa? Cannabislah. Julian Ho, awak diberkas kerana disyaki terlibat dalam kesalahan dadah. Saya post siapa yang dia jual dekat chat messenger. Pelanggan saya pun hantar mesej private kat saya untuk pesanan. Lepas diorang hantar duit, saya sembunyikan dada dekat riser ataupun taman. Lepas tu saya hantar gambar tempat sembunyi tu kat diorang. Di mana awak dapatkan bekalan dadah tu? Mana lagi? Dalam laman kelab. Kenapa awak jual dadah melalui chat messenger? Saya boleh berurus niaga senyap-senyap. Sangka saya lah. Awak ada nama dan nombor kontak semua pelanggan awak? Usaha yang baik menumpaskan rangkaian dadah ni demi menghapuskan dadah daripada masyarakat. Pengedar dadah ingat boleh elak dari dikesan dengan gunakan aplikasi mesej, tapi tunggu masa aja kita jejaki mereka. Itu sebabnya kita mesti terus berawas selangkah di hadapan mereka. Apa kata kita minum kopi? Saya belanja. Ya, boleh. Boleh, tuan. Kaden Wong disabitkan atas kesalahan dadah dan dijatuhi hukuman 5 tahun penjara dan 5 sebatan rotan. Dalam kes yang beranda saksikan, usaha sama antara agensi telah dilancarkan apabila pegawai-pegawai penguasa imigresen dan pusat pemeriksaan yang cekap mula-mula mengesan barang yang mencurigakan semasa pemeriksaan rutin. Biro Narkotik Pusat melalui penyiasatan dan pengumpulan risikan yang efektif melancarkan operasi tepat pada masanya dan berjaya menghambat bekalan dadah terkawal. Berkat usaha gigih dan kerjasama antara pelbagai jabatan Hope Team, dadah yang dianggarkan bernilai hampir $20,000 telah dirampas dan rangkaian pengedaran dadah dibongkar. Pengedar dadah menggunakan aplikasi mesej untuk menjual dadah dengan tanggapan bahawa alat sedemikian ditambah dengan kaedah penghantaran yang tersembunyi menjadikannya mustahil untuk CNB menjejaki mereka. Dengan penggunaan teknologi dan kerja-kerja penyiasatan, kami telah berulang kali membuktikan bahawa mereka silap. Misi kami adalah untuk mengurangkan kesan bahaya dadah kepada penyalahguna, keluarga dan orang yang disayangi mereka dan orang-orang yang tidak bersalah dalam komuniti yang lebih besar. Dan kami akan terus menjejaki dan bertindak terhadap pengedar dan sindiket dadah yang membahayakan orang lain akibat sifat tamak mereka. Jika anda mengesyaki bahawa seseorang terlibat dalam aktiviti berkaitan dadah atau anda ingin memberikan maklumat berkaitan dadah kepada CNB, sila hubungi kami melalui 1-800-325-6666.
Tahukah anda jenis penipuan dengan jumlah kes tertinggi yang dilaporkan dalam 2022? Kalau anda teka phishing scam, memang tepat sekali. Pada 2022, 7,097 kes scam pancingan data dilaporkan dan mangsa kerugian $16.5 juta. Bagaimana untuk lindungi diri daripada scam pancingan sebegini? Hari ini kita bersama Nicholas Erenku dari Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan untuk mencelubang tentang scam pancingan. Hai Nicholas. Apa sebenarnya skam pancingan data? Skam pancingan data biasanya libatkan teks, mesej, email, panggilan atau iklan daripada penipu yang menyamar sebagai entiti yang dipercayai, contohnya pegawai pemerintah, yang menipu mangsa dedahkan maklumat peribadi, seperti butiran kad kredit atau maklumat perbankan. Ini boleh dilakukan melalui laman web, panggilan atau video. Selalunya, mangsa akan sedar bahawa terdapat transaksi tanpa kebenaran yang dilakukan pada akaun mereka. Jadi apa bezanya skam pancingan data terbaru berbanding yang sebelum ni? Baru-baru ni kita lihat pembeli palsu atau penipu berpura-pura menjadi pembeli dari Carousel atau Facebook. Mereka akan berunding dengan penjual tentang harga. Selepas tu mereka akan berikan pautan pihak ketiga ke laman web perbankan palsu atau laman web syarikat penghantaran pihak ketiga. Mangsa akan berikan alamat, maklumat pos, maklumat perbankan ke laman web pihak ketiga ini. Kemudian mereka sedar bahawa transaksi yang tidak dibenarkan telah dilakukan pada akaun mereka. Aha, kita dah banyak dengar pasal skam pancingan, tapi kenapa orang masih boleh terpedaya? Skam pancingan data direka untuk memanipulasi emosi anda. Mereka mainkan mental anda yang suka dan tidak. Memintas alasan logik anda untuk buat anda klik pada pautan yang mencurigakan. Kami juga melihat bahawa penyamaran pegawai atau pihak berkuasa mengeksploitasi kecenderungan mangsa untuk hendak mematuhi undang-undang. Malah terdapat kajian yang menunjukkan bahawa jika ada tambahan nama penguasa dalam email, lebih kemungkinan mangsa mengklik pautan yang mencurigakan. Mungkin kita boleh lihat beberapa contoh ini dan tengok tahap kesedaran anda. Okey, mari. Kasih kat saya. Okey, apa kata awak tengok yang ini? Rabab. Saya tak tahu sebab kenapa kena melalui syarikat Korea kan? Dan pautan seterusnya macam mencurigakan. Carousel-sg.com 3733 dan banyak lagi nombor. Ini tentu-tentu scam. Pandai awak cam, pandai awak cam. Secara amnya, awak tak sepatutnya keluar dari platform untuk buat bayaran. Betul. Terutamanya transaksi bagi Carousel. Okey, kita lihat seterusnya. Apa pandangan awak tentang yang ini? Nah. Oh. Ini yang macam kita katakan tadi. Untuk pergi ke platform ketiga untuk buat urus niaga sangat-sangat mencurigakan. Jadi saya cakap, saya rasalah ini mesti scam. Tepat sekali. Awak tak perlu klik kod QR atau keluar daripada platform untuk buat urus niaga. Anda dah dengar sendiri dari Nicholas yang bekerja keras di sebalik tabir untuk mendidik warga Singapura tentang scam. Ingatlah panduan untuk mengelakkan dari menjadi mangsa. Kita tak perlu takut dengan scam pancingan asalkan anda add, check dan tell. Pertama, tambah aplikasi Scam Shield. Scam Shield menyimpan rekod nombor-nombor scam. Jadi jika anda menerima panggilan pancingan atau SMS dari penipu, aplikasi itu akan sekat atau kesan secara automatik. Melindungi anda daripada terjebak dengan skam pancingan. Kedua, periksa nombor telefon, alamat email, laman web atau iklan dalam talian dengan sumber rasmi. Pastikan ianya sah dan bukan dari penipu. Akhir sekali, jika anda syak anda telah menjadi mangsa skam pancingan, beritahu polis dengan segera, serta keluarga dan rakan-rakan anda. Untuk dapatkan nasihat lanjut, hubungi talian bantuan anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau lawati laman web Amaran Penipuan. Bersama kita Act Menentang Skam. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom, sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.